Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabi al-mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrabbil azim wal rasulil karim wal malaikatil muqarrabin. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya rasulallah. Qud biyadi qallat hilati adrikni. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد قال الحديث الثامن عشر حديث yang ke-18 في عدم إحراجه وإزعاجه صلى الله عليه وسلم الناس yaitu hadis yang datang menyebut tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ingin menimbulkan gangguan dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad gangguan dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kekhawatiran kepada manusia. Qala an Abdullah bin Busr radhiyallahu ta'ala anhu qala kana nabiy sallallahu alaihi wasallam idza atal manzila lam ya'tihi min qibal al-bab walakin ya'tihi min qibali janibihi Allahumma salli ala sallam walakin ya'tihi min qibali jambihi hatta yasta'dana. Daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Busr radhiyallahu ta'ala anhu,
Qala, kata Abdullah bin Busrin, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, idza atal manzila, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam datang sesebuah rumah, lam ya'tihi min qibalil bab, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak datang daripada qibalil bab, yaitu arah berbetulan pintu, walakin ya'tihi min qibali janibi, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam datang daripada arah tepinya, hatta yasta'dana, sehinggalah kemudiannya Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta keizinan. Hadis ini dikeluarkan oleh Abu Syekh dalam Akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga dikeluarkan oleh Al-Imam Al-Baghawi dalam kitabnya Syarh Sunnah. Abdullah bin Busrin radhiyallahu ta'ala anhu menyebut daripada sahabat ni, mereka bila mereka tengok perbuatan Rasulullah, mereka menakalkan dan menyampaikan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan para sahabatnya, hatta Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita semua untuk menyampaikan yang kita tahu, yang kita belajar, jadi hendaklah disampaikan. Seperti mana yang Nabi sebut, balighu anni walau ayah, sampaikan daripada aku walaupun hanya satu ayat. Iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan kita untuk menyampaikan pengetahuan yang kita tahu kepada orang lain. Maka Abdullah bin Busrin radhiyallahu ta'ala anhu telah menyampaikan kepada kita tentang satu akhlak Nabi yang mulia, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau Nabi datang ke rumah orang, Nabi kalau datang ke rumah seseorang, lam yatihi min qibalil bab, Nabi tidak datang daripada arah berbetulan pintu, walakin yatihi min qibali janibi, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam datang daripada sudut tepi pintu, hatta yasta'dana, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meminta izin untuk masuk. Okey, bakali di antara kita ada yang pernah dengar tentang satu akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam pi rumah orang, Nabi tak duduk depan pintu, tapi Nabi duduk di tepi pintu. Hari ini kita jumpa hadis dia. Selama ni kita dengar, mungkin kita pernah dengar, tapi hari ini kita jumpa hadisnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan setakat kalau pi rumah orang, Nabi tidak duduk depan pintu, tapi Nabi datang pun tidak berbetulan pintu, tapi Nabi datang ke rumah orang itu pun tidak berbetulan pintu. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya akhlak Nabi itu lebih daripada jangkaan kita. Kita mungkin pi rumah orang, kita pi betul pintu, cumanya kita pi sebelah, kita bagi salam. Faham tak?
pada kita tu dah okey dah. Sebenarnya tak okey lagi kalau dibanding dengan akhlak Rasulullah. Jalan tepi pintu. Pasal apa? Mungkin. Mungkin kita pergi rumah orang. Waktu kita pergi itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jangkaan kita orang tak buka pintu lagi. Sagilah bila main depan pintu baru nak duduk sebelah pintu. Pintu waktu kita nak, waktu kita jalan nak pergi rumah orang, bila orang bila mana kita jalan betul pintu, bila orang buka pintu, kemungkinan kita akan melihat yang tak sepatutnya kita lihat dalam rumah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terlebih-lebih lagi kalau kita terlihat aurat isteri tuan rumah ke ataupun anak perempuan tuan rumah ke. Jadi itulah yang Nabi kita ajak, jangan pergi rumah orang betul pintu. Sebab kita kena jangka sesuatu yang tidak sepatutnya mungkin berlaku. Dalam kaedah agama dia sebut dengan saddu zara'i, iaitu menutup pintu-pintu yang boleh mendatangkan kerosakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya kita tak mau melihat yang tak sepatut kita lihat. Maknanya kita tak mau melihat keaiban yang tak sepatut kita lihat, keaiban orang lain. Sementalahan pula keaiban itu keaiban orang yang kita nak bertamu ke rumah dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila nak bertamu ke rumah orang, yang pertama mungkin kita mengharapkan penerimaan tuan rumah. Tuan rumah boleh terima kehadiran kita. Tapi kalau kita telah mengundang sesuatu yang tidak mengembirakan dia, itu lagi mudarat. Assalamualaikum warahmatullahi. Maka setiap orang nak pergi rumah orang ni, dia kena ambil kira banyak perkara. Walaupun kita kata sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka dia hendaklah memuliakan tetamunya. Seperti Nabi sebut, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Nabi sebut sesiapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka dia hendaklah memuliakan tetamunya. Okey. Hal itu kita baca bagi pihak tuan rumah. Kita pula, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kena baca pula apa tanggapan tuan rumah kat kita. Itu satu akhlak lain pula. Akhlak tuan rumah kalau dia terima tetamu, dia kena muliakan tetamu. Tetapi kita yang nak bertamu ke rumah orang itu kena ada akhlak pula. Contoh, kita kena duga kita pi waktu ni sesuai tak sesuai. Ha, tu kena baca banyak. Oh. Waktu ni orang berehat, sesuai tak kita pi? Contohnya, kita tahu tak kita berehat waktu bila? Tahu, waktu tu jangan pi orang waktu tu. Kalau orang kata kami tak terima tetamu, padan. Sebab kita pi tak betul masa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi maknanya hal ni kena baca daripada pihak kita. Macam juga kita ziarah orang sakit. Walaupun orang sakit, sunat kita menziarahi orang sakit sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tapi adab berziarah tu kena baca. Cara berziarah, masa dia, hak tu kena baca. Orang sakit ni dia bukan mahu orang duduk lama-lama. Dia sakit, dia tak selesa. Jadi kalau macam tu, kalau kita ziarah sana-sana Muhammad, jangan duduk lama. Tunggu dia sakit, dia pun tak selesa. Macam itulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sepatutnya kita ziarah rumah orang.
banyak masa tak sesuai dengan masa berziarah contohnya. Contoh Pak Subit dulu, waktu dia ada. Dia buat time ziarah, pukul sekian dan pukul sekian. Pasal apa dia buat pukul? Sebab orang tak reti. Orang tak reti berziarah. Memang tengok, wih, ada pukul ke ziarah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau dia tak jam, orang main ikut suka. Contoh, kita pergi rumah orang. Sampai-sampai, haa, dia ada rumah. Kita kata, alhamdulillah, dia ada rumah. Tengok-tengok, tak ada orang pula. Haa, tak ada orang. Alhamdulillah, tak ada orang. Tahu tak kata, mungkin orang baru dah balik. Cuma kita sampai waktu orang dah balik. Dan rumah baru terima orang. Faham tak? Lepas tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita mai waktu yang dia dah melayan tetamu dan dia mungkin ada agenda lain pula yang dia nak kena buat. Nah, kita pergi mahu kena jangka macam tu. Sallallahu Muhammad. Mungkin kita kata sama semua orang, tak sama. Dulu saya tak terima orang waktu asar. Lepas asar tak terima orang. Kita kata lepas asar boleh, tak ada kerja apa dah. Kita dulu saya tak terima lepas asar. Sebab lepas asar waktu dia baca kitab. Lepas asar waktu dia baca kitab. Dia nak mengajak malam, jadi dia baca kitab lepas asar. Dia duduk dalam milik dia, dia buka lampu, dia baca kitab. Kita tak mengajak, kita tak tahu macam mana orang-orang yang mengajak waktu nak mengajak. Itu kena faham. Ada pula orang pergi ziarah orang. Salah Sayyidina Muhammad. Dia kata, ustaz mengajak malam ni. Dia tanya, ustaz mengajak di mana malam ni? Tok Guru pun habak mengajak. Sekat-sekat tempat. Oh, tak jauh Tok Guru tu. Bagi dia tak jauh, dia pun agak. Sallallahu alaihi Muhammad. Agak. Tengah jam sampai kot datang tu. Lepas tu tengah jam tu dia baru balik. Tengah jam dia kata kalau bertolak sampai. Ni cerita dah lepas dia balik. Bukan nak turun pi, nak kena mandi dulu apa semua. Jadi akhirnya terkesan nak tempat mengajar. Tok Guru sampai lewat. Nah, tu kena baca tu, orang mengaji kena baca macam tu. Nah, ni kalau kita berziarah orang-orang tak sama di antara orang dan orang. Lepas tu pula Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi yang sebetulnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita kena jangka jangkaan-jangkaan. Seandainya kita ni pi Allahumma salli ala sayyidina mengganggu orang. Itu belah kita. Okey. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjangka dan mengajak kita membuat jangkaan. Kalau kita pi rumah orang, kita jalan betul pintu. Gaya nak bagi salam, tu rumah buka pintu. Salam Sayyidina Muhammad. Kalau tu rumah buka pintu, contoh, kita duduk di rumah bukan protokol sangat. Duduk di rumah, baju pun tak pakai. Dengan perut borai tu kan. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, bila kita pi rumah dia, waktu tu dia keluar dengan baju tak pakai. Tentu tak sesuai. No, tentu tak sesuai. Ni kalau orang laki-laki pun tak sesuai. Lebih-lebih lagi kalau melihat aurat orang dalam rumah. Lebih-lebih lagi tak sesuai. Baik. Sebab itu Nabi ajar, di rumah orang ni akhlak yang nak jaga mata. Mata. Jadi mata ni kalau duduk liau sana liau sini, tu rumah kata awak dia ni pelik sangat ni. Tengok sana tengok sini, pelik sangat. Jadi kita ni di rumah orang, seperti mana kita duduk dalam rumah, kita kena menundukkan pandangan.
dalam rumah orang pun kena ekonomi pandangan. Jangan meliau sangat. Sallallahu Muhammad. Jadi supaya kita tu tak dikata orang yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tidak berakhlak di rumah orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan subhanallah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar, kalau pi rumah orang jangan betul pintu, jalan tepi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila sampai di rumah dia, duduk tepi tu, baru beri salam. Assalamualaikum. Bagi salam pula 3 kali ya. Kalau 3 kali dia tak jawab, kena balik. Ni kita kata dah sampai dah ni. 10 kali bagi salam. Dia kata sampai bukan dekat nama jauh ni. Assalamualaikum. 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 10 kali. Akhlak Islam 3 kali ya. Ada satu orang tu main rumah saya. Allahumma salli ala sayyidina. Bila dia main rumah, saya tak tahu. Kata ada orang main, tak dengar pun salam. Saya pun nak keluar, masalah tengah-tengah kawan tu duduk atas. Macam atas. Bedui sikit tu. Loh, saya kata awak tak bagi salam. Bagi dah Ustaz. Baru sekali. Sebab dia faham 3 kali. Kalau dia bagi faham semua, dia bagi salam ketiga-tiga sekali gue, dia kena balik. Dia tak ada 2 lagi. Nah, tu mana dia reti. Jadi tak bagi taklah semua, dia tunggu. Dia kata majuh lah. Bagi salam, tak jawab, dia tunggu dulu. Itu mana dia reti. Jadi subhanallah, masalah salam Muhammad, dia kalau bagi salam 3 kali ya. Nah, jangan bagi salam macam orang kampung macam tadi ni. Assalamualaikum. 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 Tak dengar pula, tapi dapok. Pergi dapok, nyo, dapok. Dia kata, ada orang rumah ni. Kena dengar dulu dia awak dulu. Lepas tu pula dia tolak, dia pindah dapok sikit. Assalamualaikum. Tu teruk orang kampung. Tak boleh patut ada ilmu. Tolak pintu sikit tu. Assalamualaikum. Jenguk pula. Selera habis anak darah kita. Jangan jadi macam orang yang tak ada ilmu. Kita ni orang mengaji, kena ada adab dan cara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah. Tu adab bertamu ke rumah orang. Dan Islam ajak juga, kalau bertemu rumah orang ni, dia kena bawa orang bagi orang ni buah tangan. Dan orang beradab bila dia pergi rumah orang, kalau dia tak terbawa buah tangan, dia kata minta maaf, tak bawa apa. Tu dia panggil beralih cakap. Takap tu berlapik. Tuan rumah pun bukan dia harap bawa apa pun. Tapi kita tu bila pergi rumah orang kena bawa Islam ajak buah tangan masalah Sina Muhammad. Kalau tak bawa, kena cover lah, minta maaf orang tak bawa apa. Tuan rumah pun nak kata apa-apa, nak tahu apa-apa, tak apa eh. Kita minum makan mana ada lah. Tapi kita tu, pihak kita tu, macam tu Islam ajak. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Dan tuan rumah pula, bila orang bawa buah tangan, jangan dia kata, tak apa. Tak kira kan makan anak-anak. Dah. Dia kena bawa makan sekali. Hal lepas bawa tu, kita kena buat keluar untuk makan sama dengan tetamu. Tak elok maknanya, kawan tadi sebenarnya dia main nak makan dengan kita. Tengok-tengok kita tak buat keluar. Dia kata, senangnya main dengan dia. Ada kat itu? Ada kan? Kita beli tadi nak makan dengan dia. Tengok-tengok dia tu tak buat keluar. Ish, dia ni pada kan. Maknanya kita kena faham. Bila orang ramai tu, dia nak makan dengan kita kadang-kadang. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, kita bila
bila kita bawa makan, bawa buah tangan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Lepas tu kita buat tuan rumah buat keluar hak dia bawa tu, dia kena macam mana nak, dia kata ish, tak apalah. Ish, tak, kami bawa kami makan pula ni macam mana ni? Ha, dia kena kabur macam tu pula. Faham tak? Faham tak? Jangan kata macam ni, alhamdulillah buat keluar, ingat tak buat keluar dah. Tu teruk sangat tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala, dia panggil mujamalah. Mujamalah. Macam ni lah, orang duduk menyangkui, hidup menyangkui. Kita lalu, dia buat apa tu, menyangkui kah? Tak nampak kah? Ha, salih lah macam tu. Faham tak? Tu dia panggil mujamalah, cakap. Bila orang tak menyangkui kah? Ha, dah menyangkui ni. Kena kata macam tu. Jangan kata, bila kawan tu menyangkui, menyangkui kah? Tak nampak. Teruk sangat. Dia panggil mujamalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita duduk makan. Dia tiba-tiba orang lalu. Tak semawa. Tak semawa teruk sangat. Sebenarnya semawa tu, pelawa orang tu makan, adab, akhlak. Main makan. Kawan tu pula, alhamdulillah, main duduk terus. Tak patut sangat. Dia kena kata apa? Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Faham tak? Masalah senam. Lepas tu kalau dia tak apa, kata, main lah. Tak apa, tak apa. Main. Ha, dia main juga. Dia pun nak tengok kita juga. Sungguh tak sungguh kan? Tengok-tengok panggil sungguh. Dia alhamdulillah. Dia panggil. Ya, dalam hidup ni, dalam bangsa apapun, semua ada mujamalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau bangsa itu bangsa beradab. Kalau bangsa itu bangsa beradab, semua ada mujamalah. Soalan Islam. Waktu mana saya pergi ke Jepun, di Jepun ni yang dikatakan konon-konon adab ketimuran lah Jepun ni, kita naik kereta api. Jepun ni negara kereta api. Kereta api dia bukan antara darat, kereta api dia semua bawah buah tanah. Maknanya dia ada satu kehidupan lain bawah tanah tu. Dan kereta api mereka syak masa. Sebab rakyatnya bergerak cepat, sallallahu Muhammad. Kereta api ni sampai di sini 8.40. Contoh. Sampai di perhentian ni 8.40. 8.45, orang akan naik pula kereta api lain untuk pi tempat lain pula. Dia takkan berlaku lah kereta api tu main 8.45 tempat-tempat. Tak ada. Dia akan ada jarak yang sesuai orang berpindah pula. Dan menteri pengangkutan dia sanggup letak jawatan kalau masa dia tak tepat. Tu dia panggil segi lepa, segi masa. Itu lebih lepa daripada kita. Kita pula ada jam kita pula. Dia panggil jam Melayu. Kalau mesyuarat pukul 9, Sallallahu Alaihi Muhammad, pukul 10 baru jadi. Kita kata, kita teruk no. Mesyuarat pukul 9, pukul 10 baru jadi. Jam Melayu, Ustaz. Tu jam Melayu. Ada jam Arab pula. Jam Arab ni kita pergi tempat dah. Dia kata esok. Lagi teruk. Kita pergi tempat-tempat dah. Dia kata esok pula. Allah, esok pula. Ha, bangsa yang beradab, dia mesti ada adab. Okey, segi itu okey. Kami ni kereta api. Salah sedang mamak. Satu orang tua berdiri. Yang duduk atas kerusi, budak-budak muda. Salah sedang mamak. Lepas tu saya tanya pelajar Jepun yang bawa kami tu. Kita, saya kata awak mereka tak bangkit. Orang tua tu berdiri. Salah sayang Muhammad. Kita ni kalau kita orang Melayu lah. Orang Islam kita ni kalau naik kereta api ke bas ke. Orang tua berdiri. Kalau budak tu budak beradab, selalunya dia bangkit. Silalah pakcik.
Kalau budak tu tak ada adab, macam budak Jepun tu lah. Salah Muhammad. Jawapan pelajar Jepun ni, dia kata sebenarnya, dia yang lepas tak berdiri, yang lepas tak bangkit, bersila pakcik tu duduk, sebab pakcik lah tempat dia dah. Prioriti. Dia buat apa ni, gambar orang di wheelchair, orang tua, tu tempat dia. Kenapa dia tak pilih tempat dia? Faham tak? Jadi dia diri, dia pun faham. Aku tak mahu duduk tempat tu. Sebab aku tak mahu orang anggap aku ni tua sangat barangkali. Jadi dia pun diri tempat orang muda. Jadi tu sama-sama faham. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Nah, tapi kalau budaya Islam, salli ala sayyidina Muhammad, jadi budaya Islam dalam apa situasi pun, orang tua hendaklah dihormati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sebutlah satu hadis. Ma akrama syabun syaykhan illa qayyadallahu ila qayyadallahu man akramahu inda sinnih. Nabi kata, masalah sayyidina Muhammad tidak memuliakan seorang anak muda akan seorang tua, melainkan esok bila mana dia tua, Allah takdirkan pula orang muda menghormati dia. Itu kaedah. Itu kaedah agama. Janji Allah, janji Nabinya, orang muda hormat orang tua, esok bila mana orang muda tu pergi tua, Allah takdirkan orang muda pula hormati dia. Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Nabi kita SAW mengajak macam mana kita nak jadi tetamu di rumah orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baru ni saya pergi umrah baru dapat satu ilmu. Kami itu bila mana pergi umrah ni susah nak jumpa ikan. Hal lain banyaklah. Ayam, daging, kambing, ikan susah. Akhirnya saya bawa dalam 10 orang juga, jom kita pergi makan ikan. Yang tolong pesan kat kita tu, orang Melayu kita, orang petani. Tapi dia dah jadi Arab lah. Kita ni orang Melayu, salah Sina Muhammad, orang Melayu kita ni, nisbah dengan orang Arab, satu talam besar tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 5 orang tu pun dah besar dah, banyak dah, nak habis talam tu puas. Kita habang dah, kita pergi 15 orang. 15 orang ni 2 talam pun dah cukup perut Melayu. Tapi bila dia buat 1 talam besar, 5 orang, oh susah nak habis, puas nak habis. Akhirnya, pakai tak habis. Okey. Rupa-rupanya, salah sana Muhammad, rupa-rupanya, orang Arab ni, dia punya budaya dia. Budaya dia, salah sana Muhammad, biar tak habis. Faham tak? Biar tak habis. Orang Melayu budaya dia makan jangan bagi habis. Tu tinggal bunga pinggan. Ingat tak bunga pinggan? Roti 7 keping semua. Dia pulun. Sekeping dia tak makan. Dia tinggal. Jadi buah pinggan. Jadi bunga pinggan. Rupanya sama juga. Orang Arab ni dengan kita tak tu sama. Orang Arab dia kira aib kalau bertemu makan habis, aib. Pasal apa? Sebab kami tak boleh nak bagi apa dah habis lah. Tu biar tak habis. Dia kata, ish, betul tak betul tu punya tu. Dia macam hotel. Hotel, rupanya hotel ni, saya baru dapat pengetahuan juga. Hotel ni satu benda yang tak boleh. Ada di hotel, dia punya undang-undang perhotelan, makanan habis. Bila kita hotel, kita makan di hotel 5 bintang. Jadi kita pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sini. Kita ajak makanan. Kalau makanan di hotel tu habis, dia pakai masuk lagi.
Maknanya masalah Sayyidina Muhammad jadi hambos hak syekh tu, dia kerau tengok, oh Nabi lah. Masuk lagi. Kalau habis, tu tak boleh berlaku di hotel. Bila tambah masalah Sayyidina Muhammad, dimasak lagi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang dah habis makan dah, makanan dah lebih. Hak kerja di hotel, tak boleh buat balik. Tu kena macam mana? Kena lempang. Tu yang Pak Sumit bagi satu pengajaran lah. Jom Pak Su kita pergi Mekah. Tak mau pergi. Syaitan banyak. Kawan tu penuh syaitan banyak macam mana ni. Rupanya Pak Su masukkan hak tu. Innal mubadhirina kanu ikhwana syayatin. Orang yang membazir itu saudara syaitan. Nak tu masuk Pak Su. Nah cukup dia pergi sekali tak mau pergi lah. Jadi subhanallah masalah Sayyidina Muhammad. Jadi Islam ajak kita masalah Sayyidina Muhammad bagi betul budaya yang betul dengan akhlak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita kalau ramai rumah kita jangan spend, jangan simpan. Wa keluar habis. Salah Sayyidina Muhammad. Wa keluar habis. Dalam tiah ada buah, wa keluar buah. Atas meja ada ada kuih, buat keluar kuih. Salah Sayyidina Muhammad. Apa faedah dia? Faedah dia, salah Sayyidina Muhammad. Kalau jadi lebihan tetamu makan, kita masuk balik, kita makan anak-anak, pula lepas daripada tamu makan, yang kita makan tidak dihisap. Isunya rezeki yang Tuhan bagi kat kita masalah Sayyidina Muhammad, yang halal akan dihisab, yang haram akan diazab. Rezeki yang Tuhan bagi kita dua, ada yang halal, ada yang haram masalah Sayyidina Muhammad. Yang haram akan di akan dihisab, yang halal akan dihisab, yang haram akan diazab. Sebab tu kita ni ayah-ayah, mak-mak, bila mana kita kerja, kita balik makan di rumah, jaga jangan masuk di rumah kita makanan yang haram dan syubhat. Assalamualaikum Muhammad. Macam kami duduk di tahfiz, kita pastikan hana masuk barang-barang perencah ke apa segala tu, yang masuk pasti yang halal saja, yang wagu, yang bukan orang Islam buat, kita tak terima. Sebab dia mengganggu hafalan anak-anak kita. Bahkan terdorong anak-anak ni, kalau dia kita nak bagi jadi baik, dia takkan jadi baik kalau subuh makanannya masalah. Sebab tu orang jadi jahat dengan sebab dua. Yang pertama, kawan. Yang kedua, makan. Orang jadi baik pun dengan sebab dua. Yang pertama, kawan. Yang kedua, makan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang makanan tu dia bukan haram, makanan halal, tapi situasi itu dilarang oleh Rasulullah. Sebagai contoh, Nabi sebut Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, makanan yang paling jahat itu ialah makanan yang diundang orang-orang kaya saja ya datang makan. Dulu kita tak faham. Lah ni bila orang buat kenduri di hotel-hotel 5 bintang, yang nak pi bukan orang miskin-miskin, yang nak pi semua orang kaya-kaya. Tu yang paling jahat sekali, makanan yang paling jahat sekali. Jadi kalau macam tu masalah Sayyidina Muhammad, makanan tu pun akan mempengaruhi pembentukan peribadi dan akhlak anak-anak kita dan keluarga kita. Penting jaga makan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka subhanallah masalah Sayyidina Muhammad. Maka di antara makanan yang tak dihisab ialah yang dimakan oleh tetamu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Contoh yang biasa orang-orang yang berakhlak buat. Dia buat keluar makanan. Buat keluar makanan. Kita pun makan. Nelati kita kata,
Ani jaga. Mana makanan tu tak berat. Lepas habis kita makan, sembang, salah sana Muhammad. Dua kelak nasi. Uih, nasi ke? Rupanya ada hak berat. Okey, makan nasi. Salah sana Muhammad. Lepas habis nasi, masalah sama. Buat keluar pula buah contohnya. Uih, ada lagi. Jadi, pasal apa tuan rumah buat macam tu? Sebab dia nak pastikan makanan yang ada dalam rumah dia, dimakan oleh tetamu dia, walaupun berapa peringkat sekalipun, semua tidak akan dihisap. Maknanya, free of charge. Tak dikira oleh Allah. Tuhan tak kira makanan tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selain daripada makanan yang tak dihisap, ialah yang kita makan ketika mana kita buka puasa, ataupun yang kita makan ketika mana kita bersahur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Termasuk makanan yang tak dihisap ialah makanan yang kita makan secara berjamaah. Maksudnya masalah sayyidina Muhammad, kalau kita nak makan tanpa dihisap, jangan makan seorang-seorang. Kena ajak kawan pi, makan anak beranak satu meja. Ha, tu Tuhan tak kira lu. Kalau kita pi seorang-seorang makan, hatta kalau kita makan es krim ya, seorang-seorang nak kereta, ha, tu dia hisap. Makan kopok seorang-seorang nak kereta, kopok ya, hepek ya, kecil ya, akan dia hisap. Ha, tapi kalau kita makan anak beranak, keluarga kita, tu tak dia hisap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza atal manzila lam ya'tihi min qibalil bab walakin ya'tihi min qibali janibihi hatta yasta'zana. Baik. Yang seterusnya adab bertamu ke rumah orang ni ialah meminta izin. Satu pertanyaan. Boleh tak masuk rumah orang tanpa izin? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh kalau kita dah dapat izin. Contoh, kata jiran rumah kita, rumah saya ni, kalau saya tak ada, masuklah, pintu tak pernah kunci, boleh masuk. Ataupun dia kata, kalau masuk, dalam rumah tu petik ada dua. Nak makan apa? Buka. Makanlah. Ha, tu boleh. Tapi kalau kita tak dapat izin, tak boleh sama sekali. Kadang-kadang banyak orang dia buat ringan. Kadang-kadang bukan isu masuk, isu ambil. Rumah dia masalah sana Muhammad, dia cari cangkui kat cuma. Ish. Oh. Abang pergi ambil cangkui rumah dia apa? Pi ambil cangkui, tak boleh. Allah sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh. Kecuali kalau tuan rumah tu pesyen dia, macam saya sebut tadi, dia dah bagi satu lampu hijau. Dia kata kalau nak ambil apa ambil lah. Saya minta izin lah. Kecuali. Tapi banyak orang yang dia tak boleh. Minta izin dulu. Ada seorang kawan saya, almarhum. Oh, dia ni jenis sayang harta. Pi rumah dia macam dengan bengkel motor. Apa panggil? Rim motor. Tak buang, tinggal. Sebab jenis sayang semua. Kita ni jenis-jenis itu, buang-buang lah, pecerah-pecerah rumah. Tak, dia tinggal penuh. Sangkut ada, tak ada. Waktu mengaji dulu, Salah Sina Muhammad, ada tepi katil, ada macam-macam. Dia letak di meja ada tu. Dia nak apa, dia walaupun dalam gelap malam, dia tak tu kena. Dia tahu. Dia tak tu betul. Ha, nak ambil yang ni, nak ambil hak ni, tak ni. Ha, kalau macam orang tu, dia tak apa tak kena. Ha, siapa ambil ni? Ha, orang tu tak boleh. Orang tu jenis fikir orang sangat, harta benda dia. Ha, tapi kalau jenis Salah Sina Muhammad, ambillah. Tak apa. Ha, minta izin ni penting. Banyak orang buat.
Dia pakai kasut selum pada Sina Muhammad. Lepas tu bilik ayak jauh. Dia masuk aku ni. Bilik ayak kau tu. Dia kata, sarok kasut ni aku. Jangan. Kecuali yang kita pasti kasut ni memang dapat guna nak pergi belayak. Jangan tahu sarok lah. Saya ke kawan tu main-main tengok. Loh, mana kasut aku? Lepas ambil dah pasal. Sedangkan orang tak ambil pun, orang pinjam lah. Akhir, dia jalan balik kaki ayam. Nyok, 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 nyok. Ha, tu memudaratkan orang. Pernah berlaku satu orang namanya Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam ni Utbah budak dia panggil. Utbah budak. Al-Ghulam tu mana budak? Utbah budak. Kenapa dia panggil Utbatul Ghulam? Sebab dia kalau dia berdoa, dia menangis macam budak-budak. Kalau dia munajat, dia menangis macam budak-budak. Macam budak-budak ni malam, dia menangis sampai teresak-esak. Saya bunyi. Sampai teresak-esak. Mana dia orang yang sangat soleh. Mati. Bila dia mati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang mimpi hal keadaan dia. Orang tanya, masalah sayyidina Muhammad, hang macam mana? Apa Tuhan buat ke hang? Dia kata, habasani Rabbi, aku tak lepas dengan Tuhan. Tu cara soleh tu tak lepas dengan Tuhan. Isu pun tak lepas dengan Tuhan. Satu hari tu kata dia, masalah Sayyidina Muhammad, aku keluar musafir. Menti makan, masalah Sayyidina Muhammad. Bila menti makan, waktu nak bersih tangan tu, ayam sadak kami pakai tanah. Pakai tanah upak-upak-upak tu. Salah Sayyidina Muhammad. Lepas tu, kami teruskan perjalanan. Kata Utbatul Ghulam, Salah Sayyidina Muhammad, hatu yang ku tak lepas dengan Tuhan. Sebab waktu mana kami ambil tanah tu, kami tak minta izin dari Tuan Tanah. Jaga tu. Jadi, takut kita selesai semua benda. Tapi hak kecil tu kita lepas dengan Tuhan. Jaga bab-bab izin orang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka Nabi sebut, hatta yasta'zana. Jadi, sallallahu alaihi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pi rumah orang, Nabi tak terweh. Ketui pintu, Nabi jalan sebelah pintu, sampai pula di rumah orang, Nabi minta izin. Sekalipun Nabi itu ialah Sayyidul Kaunain. Nabi itu adalah pemimpin, penghulu dunia dan akhirat. Salah Sayyidina Muhammad, maknanya bukan status kita yang tinggi, kedudukan yang tinggi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, menjadikan kita boleh buat semua benda. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita bos, ni anak buah kita, staff kita. Tak semesti kedudukan kita, kita boleh guna, kita boleh exploit, menyalahgunakan kedudukan kita yang ada. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maknanya, itu adab yang Nabi ajak dan tinggalkan pada kita, iaitu dalam perkara meminta izin. Hatta anak-anak sekalipun, soalan Sayyidina Muhammad, anak-anak kena-kena ajak. Minta izin mak, minta izin ayah. Nak masuk rumah. Lepas zuhur tak boleh masuk, Islam tak bagi. Ba'da zahirah. Bilik tidur mak tu tak boleh masuk, ikut suka. Soalan Sayyidina Muhammad, lepas lohok tak boleh, lepas insya' tak boleh, lepas subuh tak boleh. Waliknya waktu tu, waktu orang tukar baju. Anak-anak ni tak boleh masuk bilik waktu tu. Waktu tu kena ajak. Waktu tu jangan masuk. Ayah duduk saling baju, duduk saling kain. Soalan Sayyidina Muhammad, dalam bilik tak ada protokol apa. Pasal ayah dengan mak ayah. Soalan Sayyidina Muhammad, bila anak-anak tak diajak untuk beradab, dia masuk ikut suka. Islam tak bagi. Allahumma salli ala sayyidina. Waktu ni, kalau anak-anak dia mengaji, dia jumpa bab minta izin dekat mak ayah, nak masuk bilik mak ayah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhanallah. Maka ni ada adab yang Islam tinggalkan pada kita untuk kita menjadi umat yang berakhlak dan beradab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza atal manzila lam yatihi min qibalil bab walakin yatihi min qibali janibihi hatta yasta'zana. Jadi saya tengok akhlak, di antara akhlak orang-orang alim, para ahli ulama sallallahu alaihi wasallam. Contoh kita duduk atas stage, atas pentas sallallahu alaihi wasallam. Jadi tiga orang nak bercakap. Lalu saya tengok para habaib, para masyayikh. Dia nak bangkit. Nak bangkit. Giliat dia ceramah tu. Astazin. Saya minta izin. Akhlak tu. Jadi mana kalau nak bangkit macam tu pun boleh. Tapi adabnya, saya minta izin. Tafadhal. Jadi maknanya minta izin itu ialah merupakan akhlak yang diajak oleh Allah SWT dan Nabi-Nya SAW. Jadi dalam perkara-perkara yang tertentu untuk kita tak dibicarakan terhadap perkara-perkara yang berkait dengan adab dan juga akhlak. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نبر قلوبنا بهدايتك. اللهم نبر قلوبنا بهدايتك. اللهم نبر قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.